Habislah ini kali. Parti PAS, Parti Perikatan. Confirm kalah dan hancur. Pilihan Raya Negeri 12 Ogos 2023. Kenapa? Keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz. Semakin berani mendedahkan dan membongkarkan penipuan dan pembohongan Parti PAS, Parti Perikatan di musim pilihan raya. Sangat-sangat mengejutkan. Nik Abdul yang ditipu oleh Hadi Bawang, oleh Muhyiddin, oleh Parti PAS, Parti Perikatan tidak dicalonkan untuk bertanding pilihan raya negeri kali ini, semakin mengamuk bersama keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz di Kelantan. Ini adalah tanda-tanda perpecahan yang cukup kronik, yang cukup kritikal dalam jentera pilihan raya Parti PAS, Parti Perikatan yang bakal tumbang terguling-guling di enam negeri 12 Ogos 2023. Heboh dan viral apabila adik kepada arwah Tok Guru Nik Aziz sangat-sangat marah kepada pimpinan tertinggi Parti PAS di Kelantan yang tidak menyenaraikan nama Nik Abdul sebagai calon di kawasan Dun Cempaka yang dijanjikan oleh Parti PAS sendiri sebelum ini. Malah, Nik Abdul telah memberi kenyataan media rasmi kepada utusan Malaysia, kepada media-media akhbar arus perdana yang lain, mengakui bahawa permintaan Nik Abdul untuk bertanding pilihan raya negeri kali ini telah ditolak oleh Parti PAS dan pimpinan tertinggi Parti PAS. Maka bermula hari ini perang saraf politik, perang psikologi politik menunjukkan PAS dan Parti Perikatan dalam kedudukan yang sangat-sangat bahaya. Tersebar dalam platform TikTok, Instagram, WhatsApp, YouTube, Telegram, termasuk Twitter. PAS dan Perikatan dilihat berpecah belah, semakin goyang dan tidak tersusun jentera politik mereka kerana serangan oleh keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz cukup-cukup membahayakan kedudukan Parti PAS, Parti Perikatan. Boleh menjadi punca PAS dan Perikatan kalah secara mengejut di Selangor, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Ini kali pertama keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz menyerang bertubi-tubi Parti PAS, Parti Perikatan yang menipu dan berbohong, melanggar perjanjian politik. Kononnya nak mencalonkan Nik Abdul, iaitu anak arwah Tok Guru Nik Aziz, tetapi rupa-rupanya ada agenda udang di sebalik batu. Nik Abdul dan keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz sangat marah dan mengamuk besar. Mogok kena game oleh Parti PAS, Parti Perikatan di musim perang besar pilihan raya ini. Sememangnya bagi keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz, tindakan PAS dan Perikatan tidak mencalonkan Nik Abdul sebagai calon di kawasan Dun Cempaka di Kelate
adalah bukti jelas. Hadi Bawang, Parti Lebai, Muhyiddin dan Parti Perikatan bersekongkol dan berkomplot mahu menghancurkan legasi politik arwah Tok Guru Nik Aziz. So akhirnya populariti Parti PAS, Parti Perikatan merudum jatuh dan merosot dengan sangat-sangat teruk selepas viral video adik arwah Tok Guru Nik Aziz. Berpuluh-puluh juta rakyat menonton video ini. Dan ini adalah kelebihan kepada Anwar UMNO Pakatan Harapan untuk dapat undi daripada orang-orang PAS, geng keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz. Dan ini membuktikan rakyat pasti dan pasti memberi undi kepada UMNO Pakatan Harapan kerana PAS sudah berpecah belah. Selain itu, pergaduhan PAS dan Perikatan di kawasan Dun Melayu orang-orang bawahan dalam Parti Bersatu, Parti PAS sangat marah. Kawasan kerusi Melayu diberikan kepada Presiden Parti Cina iaitu Parti Gelakan, Dominic, didakwa menjadi anak emas Muhyiddin, Hadi Bawang, Parti PAS, Parti Perikatan. Orang-orang PAS marah. Kenapa Dominic boleh dapat kerusi Melayu tapi Nik Abdul tak dapat apa-apa kerusi Melayu di Kelantan? Ha, ini sangat-sangat parah. Memang ramai pengundi-pengundi PAS dan Perikatan sakit hati apabila Nik Abdul tidak dicalonkan dalam pilihan raya sesi penamaan calon kemarin. Oleh sebab itu, akibat krisis dalaman Parti PAS, Parti Perikatan ini yang sudah heboh dan viral di saat-saat akhir kempen, mark my word, PAS dan Perikatan perlu bersedia untuk kalah tumbang, kena tapau, kena bungkus 12 Ogos 2023. Masalah Nik Abdul dan keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz ini adalah masalah yang sangat-sangat besar, boleh menyebabkan Parti PAS, Parti Perikatan gulung tikar di enam negeri tanah Melayu, Pakcik Makcik Otto Arung. Nik Abdul sangat popular. Keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz semakin lantang bersuara juga sangat-sangat popular. Akhirnya, yang menang siapa? Pergaduhan perbalahan dalam Parti PAS ini melibatkan perebutan kerusi Dun yang tidak pandai selesai-selesai. Boleh diibaratkan rumah dah siap tapi pahat masih berbunyi. Maka mampuslah Parti PAS, Parti Perikatan di Selangor, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Terengganu, Kelantan dan Kedah. Kalau hal-hal kerusi Dun ni pun Hadi Bawah, Muhyiddin, PAS dan Perikatan berpecah belah, macam mana nak menang pilihan raya? Memang rakyat tak nak undilah kalau berpecah belah macam begini. PAS Perikatan bergaduh dengan Parti Gelakan sebab Dominic tak berani lawan DAP di kawasan kerusi Cina. Confirm kalah, hilang deposit. Ni Nik Abdul sengaja tidak diberikan kerusi iaitu kerusi Dun Cempaka di Kelantan. Sudah dijanjikan tapi kena kencing, kena tipu oleh Parti PAS, Parti Perikatan. So pakcik-makcik Otto Arung, kalau Nik Abdul ni pun pimpinan PAS, ahli PAS, ni anak arwah Tok Guru Nik Aziz, kena buli, kena pijak, kena tikam belakang,
kena tipu oleh Hadi Bawang, oleh Muhyiddin, oleh parti lebai, parti perikatan. Ini kan pula rakyat tak kena tipu kan? Ha, sebab tu rakyat tak dapat air bersih di Kelantan. Rakyat tak dapat air bersih dekat Terengganu, dekat Kedah. Ini memang parti penipu. Boikotlah. Seperti mana Nik Abdul, keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz dah kata jangan undi. Nik Amar, maksudnya apa ni? Jangan undi parti PAS, parti perikatan ini kali. Kita undi UMNO dan Pakatan Harapan Pakcik Makcik Otok Arung untuk selamatkan Kedah, Kelantan, Terengganu, Selangor, Pulau Pinang, Negeri Sembilan daripada dikasih mundur, dirompak, dibagi air coklat, air teh tarik oleh Muhyiddin Hadi Bawang, parti lebai, parti perikatan yang tak ada guna-gunanya ni. Checkmate and kantoi habis. Parti PAS, parti perikatan yang berpecah belah selepas penamaan calon kemarin. Dan perpecahan ini, kalau anda semua perasan, UMNO Pakatan Harapan tidak berpecah. UMNO Pakatan Harapan kekal bersatu. Maka inilah tanda-tanda kehancuran, kepupusan. Tumbang lagi parti PAS, parti perikatan untuk perang pilihan raya negeri 12 Ogos 2023 seperti mana PAS dan perikatan tumbang terguling-guling PRU 15 oleh rakyat, oleh UMNO dan Pakatan Harapan secara mengejut. Muhyiddin, Hadi Bawang, Sanusi, PAS, perikatan, are you ready ditumbangkan oleh rakyat 12 Ogos 2023 ni? Tak ready? Memang mampuslah ini kali. Kemas barang cepat-cepat. Ini tsunami, domino, gelombang merah biru ni sedang merebak di 6 negeri tanah Melayu tau. Muhyiddin, Hadi Bawang, PAS, perikatan. Tulis apa yang saya cakap ni. Disebabkan perpecahan PAS dan perikatan, disebabkan Nik Abdul tidak dicalonkan, tiba-tiba Dominic boleh pula dicalonkan. Orang Cina dalam parti Cina perikatan ni yang disayangi oleh Muhyiddin dan Hadi Bawang, wah, dibagi kerusi Melayu. Nik Abdul tak dapat kerusi Melayu. Maka PAS dan perikatan akan hancur dan tumbang kerana mengkhianati legasi politik arwah Tok Guru Nik Aziz yang banyak berjasa. Dalam parti PAS, semoga syurga Allah untuk arwah Tok Guru Nik Aziz. Saya bersimpati dengan Nik Abdul dan keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz yang cuba dihancurkan secara halus oleh Muhyiddin, oleh Hadi Bawang, oleh parti lebai, oleh parti perikatan ini. Memang ini kalilah. Jelas dan terang parti ini sangat-sangat jahat. Tak payah undi, tak payah pangkah. Dengan arwah Tok Guru Nik Aziz pun, dia kasih tunjuk dia punya setan dengan keluarga dan anak arwah Tok Guru Nik Aziz. Dia kasih tunjuk perangai iblisnya. Ini kali kita kasih hancur parti iblis, parti setan ni, parti dajjal ni, parti perompak, penyamun, pembohong, penipu ni yang kasih mundur Kelantan, Terengganu, Kedah ni. Parti PAS, parti perikatan memang kena boikot. Kita undi UMNO Pakatan Harapan, kita undi Anwar, kita undi Kerajaan Agung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salam 60 Muhyiddin, Hadi Bawang, PAS, perikatan yang huru-hara tunggang terbalik. Tak dapat tidur malam semalam sebab kena bantai, kena ketuk, kena sembelih, kena smackdown oleh keluarga arwah Tok Guru Nik Aziz. Sebab korang tipu anak arwah Tok Guru. Nik Abdul, keluar daripada parti PAS. Buat apa entah bertahan dalam situ? Kalau entah dibuang macam tong sampah, ini kalilah entah buang parti lebay ni yang sesat sudah ni. Sejak arwah Tok Guru meninggal dunia, merompak, merompak, merompak saja kerja diorang sampai mundur Kelantan, Terengganu dan Kedah tu. Entah keluar akhir. Buat apa entah dikasih bodoh-bodoh macam tu?
dipejat-pejat, dizalimi untuk menghina legasi politik arwah Tok Guru Nik Aziz. Wahai rakyat Malaysia, kita kasih hancur, kita tanam hidup-hidup Parti PAS, Parti Perikatan ni 12 Ogos 2023. Biar orang tahu tinggi langit Allah tu apa. Parti perompak, penyamun, penyangak, perasuah, pengencing, pembohong ini yang menyusahkan rakyat. Sudahlah parti membunuh rakyat musim COVID. Ini tak boleh pakai punya parti. Penjara Kajang, penjara Sungai Buloh, penjara neraka Jahanam Allah. Kirim salam rindu ya. Muhyiddin, Adi Bawang, Sanusi, Tun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Game is over. Parti PAS, Parti Perikatan yang confirm kalah di 6 negeri 12 Ogos 2023. Sekian. Terima kasih.